pukul 7. Ini kita baru keluar daripada underground Queen's Park. Keluar-keluar daripada underground ya. Depan tu. Depan ya. Macfish. Macfish. Kita nak makan lah Macfish. Sebab kita boleh cross sekarang. Dia keluar pada stesen ni. Keluar pada stesen Queen's Park eh. Jalan tak sampai 30 saat. Dia sampai dekat Macfish. Macfish pula, Mr. Fish. Okey, ni kita dah makan itu. Kita nak makan lagi. Semua ni halal. Okeylah. Kita makan tu ni consider dinner lah. Lepas tu balik ke Paddington. Lepas tu kita balik Paddington. Okey, kita duduk sini lah. Macfish. Alright. Balik ke Paddington, kita balik ke Reading. Supaya tak terlambat sangat, nanti kan tak ada bus kat Reading tu. Reading ni macam kampung kan. Tu makcik. Cashier pun makcik pakai tudung. Okey. Siapa yang ada rezeki datang London, mesti try Mr. Fish eh. Ni one of the halal punya Mr. Fish. Okey. Okey, ni dia punya menu. Ada cod, rock, haddock, slice, lemon sole. Okey, sampai lemon sole ni, daripada cod sampai lemon sole ni ialah fish and chips. Bawah ni sea bass semua ni, salmon ni di grill. Dan fish and chips. Okey, kita try tengok dulu eh. Okey, dah sampai kita punya menu. Yeah, quite big portion lah. Kalau satu ni, kalau datang dengan wife ke, dengan anak ke, boleh share-share ni. Besar ni, besar. Ini pun dia minta kentang kurang ni. Kalau minta kentang, kalau normal dia bagi kentang, ya Allah banyak tu. Tak larat lah makan kentang ni. Okey lah, kodos yang datang sini, boleh cuba datang makan. InsyaAllah tak mahal sangat lah. Reasonable price. Jadi lah kita orang muslim makan pun limited kan, nak cari halal kan. Ni halal lah. Ni antara yang halal. Lain punya fish and chip, dia tak halal lah. Fish and chip lain tak halal, ini halal. Kenapa halal tak halal? Dia tanya lah. Berapa jawab lah. Tak tanya tak jawab lah. Okay. Salam.